Uy, mami. ¡Maldita! ¡Anta ni a canabane! ¡Oye, yo! ¡Uy, esto es lindo, eh! ¡Aru! ストリーム お前らも全員皆殺しだ。 俺が人間が弱いから弱いやつは泣くしかないのか。 何？ お前はもう死んでいる。 Tapi, aku mau sampai rumah ke free? Yeah. 5 seconds. 1. Okay. Astaghfirullah. Kenyang sangat. Aku dah masuk dalam ni. Banyak angin lah. Oh, boleh. Boleh minum orang. Boleh, ya? Anyone has any reports left? Pak Meh! Can you give me massage? I see. So, like yeah, aku sini. Nice! Eh, silap. Aku silap pistol. Biar. Nice. One friendly operator remaining. Wow. Mana kita kena menang. Kita kena menang. Kita akan give up. Tapi ada lah bagi sikit. Berpak, man, berpak. Rasa apa yang sedap? LMG, yeah, LMG, man. Pakar use to pay shit. Where you from? I'm from Thailand. Masase apa bodoh dan? Masase. Bahasa negara aku lah. Negara apa? Masih India. Dan you pilih kandidat dari anime. I'm using lion. Understand? Ni lion bodoh. Dah cakap Vera. Dil to pagal hai, dil diwana hai. Dil to pagal hai, dil diwana hai. Vera hai. Vera hai. Kamera eh? Ini Fizi he, Fizi Ella he, Zofia he. Ini kena he, ini kena he. Kenapa Indo pick? Indo
Gilly, you fuse it, I cover your hair. Okay, go ahead. Go ahead. No people. No hey, hey, hey. No people. Nay, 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 nay. Nay, paga hey. Bunyi, bunyi. Oi! Why nay? Why not calling? Jangan ni. Kapitau, kapitau. Oh, nay, nay. Oh, benda apa dia? Nice. Good job, hai. I love you, hai. Nahi, salah hai. Eh. Di Korea. Di Korea, aku bantai. India. India, kenapa malu? India, T-Series. Subscribe T-Series. You subscribe T-Series. T-Series, hai. Turipah, hai. Turipah, hai. 60 billion, hai. Terus hai. Zabi mana ada tu lah. Guys, ikan tepi hai, ikan mati hai. Ikan tepi pusat. Tak ada peluru lah, tak ada peluru, tak apa. Dia kind of just chill. Ada yang dia mungkin tak nak ambil tu lah. That's just ikut orang lah. So kalau nak join, wow. Sambung, sambung, abaikan. Oh, that's when you leverage shit with the...